kat Oya Fabulous. Okay, hari ni Koya nak share dengan korang. Koya punya perasaan mixed feeling, ada terharu, happy, segala-galanya lah. Koya nak share dengan korang. Koya punya YouTube channel dah 1,000 subscriber. Yay! Koya rasa macam seronok sangat. Kemarin Koya punya YouTube channel Koya dah capai 1,000 subscriber. So Koya nak ucapkan terima kasih kepada anda semua. You know who you are. Siapa yang telah jadi subscriber Kak Oya, jadi tukar viewer Kak Oya. Siapa yang telah support kawan-kawan, adik-beradik, mak abah Kak Oya, suami Kak Oya, anak Kak Oya. Terima kasih. Semoga kalian semua dimurahkan rezeki berganda-ganda, diberi kesihatan yang baik. Okay, jangan lupa support terpatut support channel Kak Oya tau. Siapa yang belum follow, korang boleh follow YouTube channel Kak Oya. Korang pergi YouTube, search je YouTube channel tu Kak Oya Fabulous. Okay, cara nak supportnya, korang pilih je mana-mana video Kak Oya, tonton sampai habis tanpa skip. Lepas tu korang tekan, jangan lupa tekan button loceng untuk nantikan video-video seterusnya. Dan baru tinggalkan jejak kesan anda di bahagian komen dan like. Okay, lepas tu baru tekan button subscribe. So itu saja kau yang nak share dengan korang. Kau yang rasa macam happy gila. So road to 2,000 pula follower subscriber dekat YouTube channel Kak Oya. So kalau korang nak support channel Kak Oya, dialu-alukan. Okay, so terima kasih semua. Assalamualaikum. Ingat tagline Kak Oya, kerana dirimu wanita begitu berharga. Bye.